ditahan kerana disyaki meletupkan mesin pengeluaran wang automatik ATM di Bank Rakyat Cawangan Bandar Baru Utama, Masjid Tanah Melaka dan Kelantan kurang 48 jam selepas operasi pasukan khas kes itu. Ketus disyaki dalang utama kes letupan itu ditahan di Melaka jam 1 tengah hari pada hari sama. Asad SAS memberi petunjuk sehingga seorang rakannya ditangkap 4 jam kemudian. Seorang lagi suspek ditahan polis Kelantan di Pasir Putih jam. Siasatan awal mendapati ketiga-tiga mereka kenal antara satu sama lain dan bertugas di Melaka. Mereka mengaku melakukan letupan pada mesin berkenaan. Semua suspek direman 7 hari. Rakaman kamera litar tertutup bank itu menunjukkan pada hari kejadian lelaki mematuk dan jaket berwarna biru memasang sesuatu pada sebuah daripada dua mesin ATM di premis berkenaan jam 3.23 pagi. Letupan jam 3.34 pagi bagaimanapun hanya merosakkan bahagian luar mesin ATM dan gagal mesin itu. Suspek yang berputih mata melarikan diri menggunakan motosikal. Di Melaka itu, satu lagi cubaan merompak mesin ATM dilaporkan awal pagi tadi. Kali ini sasaran sebuah bank di Simpang Kuala Alustar Kedah. Niat itu bagaimanapun apabila alat penggera keselamatan tiba-tiba berbunyi. Suspek melarikan diri menaiki sebuah kereta. Sementara itu, saksi mendakwa melihat 3 memasuki bank berkenaan jam 4 pagi. Jenayah kemudian mengunci pintu utama bank dari luar. Mereka turut dilihat membawa alat mengimpal untuk Ketua Polis Daerah Kota Star ACP Azzaman Muhammad Jan berkata insiden rumpakan itu dirakam kamera litar tertutup CCTV.